guys, selamat petang guys. Oke, kita di 1TJ guys. Oke, 1TJ nak tengok ke laptop Abang Tambi, Abang Momoy. Okay. Kita nak survey dulu guys. Stay tune guys. Ah, ini dah guys. 1TJ. Okay. Ini lah 1TJ guys. Okay, 1TJ. Okay. Di sini ada jual peralatan komputer lah guys. Okay, kita survey dulu guys. Lama sudah tidak pergi sini. Okay, operation hour pukul 9.10 pagi sampai 10 malam. Kita survey dulu guys. Apa yang ada di sini? Oh lah, bertambi. Nah, mana itu dulu? Untuk Asus ni. Lenovo. Ya. Baru ke patok? Oh, satu dah. Intel lah, tu si Intel. Tu baru ke bos? Ah, baru. Tu nak baru lah. Untuk Asus tu. Untuk Intel Inside. Ada spek mencari? Ini mau survei dulu lah. Oke, okay, untuk Pak Intel sekolah. Oh. Untuk sekolah. Untuk sekolah. Untuk Dell. Untuk Asus pun. Asus Xeon. Untuk dia punya pun spek. Oh, untuk speknya. Oh, ya pun spek. Intelnya berapa? Oh? Intel Xeon. Oh, Intel Xeon. Ini oh, ada Intel 3 ke apa? Kita mencari i3 kah? i3. Oh, situ lah. Dah ke apa? Ada HP, i3, Acer, Lenovo. Oh, oh, mahal gitu. Mahal Topnya baru pun ya. Oh. Diskon 800. Itu i5 oh. Itu i5 8 gen. Itu apa nama itu? Avita. Oh. Avita, oh. Si pernah dengar nama bentuk. Itu berapa harga? Itu yang pernah harga? 1299, ya ada sekali dengan mouse. Oh, 12? Oh, ya kan? Oh, ini pernah harga? i5. Kita cari i3 paling murah, itu Lenovo. Oh, itu lah. Cuy 11 gen, bukan itu lah. Ini punya, ya itu. Mus prospek untuk itu lah, sebelah tu. Itu yang baru lagi. Itu baru lagi. Itu 11 gen. IT 11 gen, 169. Bezanya, itu baru, nyapu saya, proses saya baru. Jadi itu, saya lama, tapi nyapu storage saya besar. 1.1 tera. Ini ada 2 storage lah. Seagate 128, Seagate 1 tera. So, ada 2 storage. Itu storage besar lah. Itu yang ada sekali office juga lah. Itu 16 lah. Oh, 169. Ini bang dekat kemit untuk kan. Tetap saya sikit. Kalau apa dia tahu. Untuk sebelah untuk gaming. Tapi boleh juga lo yang nak. Oh pun harga. Harga pun mahal. Gaming bisa menang mahal lah. Ya, gaming mahal. Pakai kerja pun tahan juga. Oh, tahan? Ya. Tak si main game. Ya, iyalah. Semua elemen. Lantun. Oh, itu second kah? Oh, refurbish untuk second pun, i3 8 gen. Oh,
second pun. Oh, refurbish second atau? Oh, refurbish, second. Refurbish biasa lama gitu. Oh, lama gitu. Hmm. Oh. Nun dia tadi baru tadi. Nun tadi baru. Lagi lo lah, minta jalan dulu, survei dulu ke atas nanti. Survei dulu. Hmm. Hmm. Nun tadi. Ya, lagi tu. Itu pun second juga kah? Second. Tu semua tu second dah. Oh, tu second lah semua. Oh. Semua speknya ni sikit lah. Oh, 1 tera ni pun nak. Ya. Okay, kita survei tu. Yang baru. Itu baru. Oh, ini kan jual lah. Yang pun biasa. Itu i3 ya. Oh, i3. Itu paling net ya berapa? Paling net yang itu. Yang 18. Mau kita simo 1829. Mau kita simo free gift lah. Oh. Free gift yang termasuk antivirus dengan yang pun pendra. Oh. Oh. Pendra. Oh. Pendra dengan apa pagi? Ya. Okay. Itu 16 lah. 169 lah. Oh. 169 yang pun storage teh berapa? Storage yang 1.1 tera. Oh, 1.1 tera. Sikit 128. Sikit 1 tera. Oh, 1 tera. Oh. Oh. Harga 169 lah. Oh. Sekali yang ada free office, back ada beli dengan pula 3G. Oh, tumit. Hmm. Sorry. Ya jalan lah bos, nah, nangga dulu. Oke. Okay. Okay. Thank you bos. Alright. Oke. Itu pun sama. Apa ada? Second. Second. Itu second. Lalang. Satu nama. Ke atas tu. Mana saya tu? Tunggu, tu isi lah. Itu. Cek. Oh, ya kan. So, iman orang di auto pun second hand. Second hand, come on. Di atas, suka kenapa teguh, yang tahan besi. Tuh. Oh, yang tahan. Ini kan tes. Tak sedap ya baknya, kem besi pertahan si. Ini juga dia, ada tahan ni. Satu, i5, lebih tahu 1.2 sama itu. Speknya. Itu baru, itu sama tadi. Kan? Oh, itu dari sini. Oh, Lenovo. Intel. HP. Kenipu sebut lah, 3,000. Ya lah, mau nangga tu. Ya, mau nangga cari untuk. Oh, untuk jauh. Oh. 1.82.
69. Boleh upgrade lah sampai 3. Oh. I3. Tuh sama juga. Oh, 18 nya. Ya, 23 sama. Asus. Tuh dah, ini apa? Tuh. Oh, yang mahal lagi. Tuh sama. Tuh basic. Dah melakukan. Hmm. Ya. Oke, bos. Nangga-nangga aja, bos. Oke, inilah 1TJ, guys. Untuk survei barang-barang komputer di situ. Ini macam di... Ini ya, kayaknya, no. Ini ada. Tenang kat situ juga lah. Oh, tu dua-dua. Dua-dua, 99. Tengok dulu. 37. Hmm, 199. Echo 3. Asus. Itu pun sama kat tu. Oh, satu. Intel je. Number 1 HP. Oh, HP. Lagi. Satu nang. Intel inside. Pentium. Oh, 15. Untuk Intel aja. Itu dia. Itu kan ngeri si I. Ngeri si I3 ke I nya ke. Intel aja. Intel Celeron. Oh, Celeron. Oh, dia tidak ada I punya ni, i3 i. Kalau i3. Oh, itu lain tau. Itu tingginya speed dah cepat lagi. Oh. Oh, ini i3 macam ni. Oh. Oh, itu 2000. Itu 2000. Okay, jalan dulu. Thank you, bos. Tengok dulu, bos. Okay, kita survey dulu, guys. 1TJ. Okay. Atas. Ya. Ditok jam beli lagi. Nah, mudah tok. Ditok main ke kedai. Itu 17. Itu berapa? Tengok dulu, bos. Memang tadi spek apa? Spek yang basic use. Kalau basic student, use lah, student. This one i3 punya, this one 189. This one pun boleh, tapi this one dia slow sikit lah. Oh, itu HP. Tengok sedang-sedang punya this one 1899 i3. Oh, ataupun this one. Oh, 16GB 299. Ya, enggak pun. Lagi lah, mudah dulu. Lagi. Ya. Ah, what this one? Oh, one apa? Intel kah? Bukan. Punya seller. AMD telah. Oh, AMD. Lebih lambat. Oh, lambat sikit tu. Tinggi sikit. Aduh, this one. Dengan tu 1899. Okay, ada brand lah. Tengok brand lain dulu. Tu Acer. Acer pun okay ke? Oh. Tuk tadi, masa tu kena beri bangun yang buat tu kan? Ha? Mid ni lah. Mid gig kan? Tu besar gig. Besar gig tu. Macam besarnya yang. Besar tu tadi bang. Kan? Tawar mid. Mid lah bang. Tu tadi kan? Tapi yang 1F. Dia dari bawah? 1F. Main 1F tu. 1F. Yang ini? 1F.
17 nih. Eh, sama lah 17 tadi. Ya lah, lebih kurang kan. Hmm. I3 kan? 1099. Hmm? Ini i3 juga kan? i3 sama dengan itu HP. Oh. Oh, HP. Hmm. Lenovo. Storage dia besar juga. Oh, 1. 1 TB itu, HDD kan? Tidak, dia 128. 128 TB, ya. Hmm. Itu tadi sama? 512. Hmm. Okay. Kalau less ni paling berapa? Kalau ni less? Berapa less kan? Dan less. Tolong, aku tadi nak tutup mendak ke belakang. Mereka sebab tutup muka. Itu dah. 18. 129. Oh, nanti sih logo. Entah. Itu sama. Ada bang belakang. Mana belakang? Isi. Oh, nanti isinya. Oh. Asus. Entah isi. Ya. Asus. Ya. Tidak jam. Ya. Ya. Nyun berapa? Oh ini untuk gaming punya lah. Oh, gaming punya 3000 lebih ke atas. Okay. Tidak ada lagi yang di sini punya. Ini Acer kan? Oh, Acer. 18. Intel. Oh, Intel juga. i5 Core. Eh, kata-kata Wixing lah. Wixing lah, si Wi-Fi lah. Oh, ini temung brand. Tidak dengar. HP itu okey ke sebenarnya? HP itu pun okey ke sebenarnya? Tuk lagi air, tuk lagi. Itu pun okey ke sebenarnya? Ya, namanya belajar. Tuk ya laju sikit. No. Lagi lah, tidak. 17. Ini 189. Okay, guys, kita tengok dulu guys. Oh, kursi. Kak aku mesti take. Aku punya kan dah patah di belakang. Tu baru cun lah kerja aku. Kursi minat untuk gaming. Itu. Selesai. Lepik belakangnya, lepik boleh. Hah? Oh, itu tempat bergambar kah? Ya. Mendak lalu. Oh, ini ada tempat bergambar guys. Mendak kualiti. Oh, depok orang nami gambar graduate. Ya. Ke atas sana.
Hey guys, kita sobek dulu guys. Di sini ada jual printer di sini guys. Printer, apa pun nak printer. Ini apa? Okay. Sebagai jenis Epson, berapa Epson 4? Epson okay. Nampaknya safe ni. Ada suka ban juga di sini. Okay. Kita pergi tingkat atas dulu guys. Okay, kita pergi tingkat atas. Ini abang kambing. Kita pergi sini guys. Asus Computer Marketing. Okay, kita pergi tingkat satu sini guys. Okay, Computer. Berapa tadi Acer? Berapa harganya? 1599. 1599. Ini Intel aja. i5 itu berapa harga? 22 99. Hah? Kita tengok dulu itu student college? Ya bidang apa? Tengok i3 punya berapa? i3 biasa lah. Biasa i3 Acer kah? Apa-apa, inilah tengok ya, saja. Hah? Dekat Acer kah? Dia dengan Lenovo lah. i3 screen size? AMD lah. Kesa i3 lah. Kan ada dekat Asus kan? Asus lah. Mana tau? Dia kau nak betul ke? Free upgrade to 8 oh. Normally if you 4 gig, free upgrade. Tapi tu nak semua. Kan saya cakap besar i3 ho. Besar AMD tu se Intel. AMD ho. Sama from B atau kena ke AMD kan AMD picau picau roh ho picau. Compare je lah kan. Naik ke picau hau. Cekel lah ho. Cekel se ilu jiu jiu lah. Kai kai ko ma. Cekel ichi se offer model lah. Khoi tian lah.
Itu ke bang? Dika Isus itu kan? Dicel siapa? Dika met ciket ke? Dika saya tahu. Hah? Hah? Dika saya tahu kan? Ambil tip, ambil gila tip, pesaing senang enggak kerja. Jika begitu lah. Gila. Yesus. Cek ke tele se sama. Oke, se Yesus sama. 这个是 Celeron 会比较低一点，这个是 Ryzen 3咯，哦，然后那个是 Intel 咯，那个是 Intel 啦，是 Ryzen， 这个是 Intel 版 Celeron， 不是 i3 什么啦，是 Celeron， 比 i3 低一点点啦，低一点点的啦，啊、哦，但是是 Intel 啦，哦对，这个不能扣了的是可以 extra free 你 another 4GB RAM 啦，original 4GB RAM， we will upgrade until 8GB RAM 啦，哦 ，until 8GB RAM 啦。Dekat tu kah? Ha? Tu. Juga HP tak leh? Oh, macam yang kan kan. HP. Minta HP kah? Di sini mana lagi dia ambilnya? Dia boleh merit free upgrade RAM. HP sekarang 1899. 1899 ho. Oh, cakap yang sepuluh nak call lah. HP dah free call. Free call lah. Tuk, cek kah? Cek kah? Saya fine. Tapi design sama. Oh, design sih yang lah. Jika HP kan yang tadi celom kan. Size 14 lah. Yang lah kan cai tu. Ah, mew, nak biar tak nasi. Oh, cek nak. Cek yang tu size mana? Size macam tu. Jika ni. Size. Hah? Hah? Jika yang tadi kan yang size screen. Tadi tadi kah? Hah? Hah? Tadi. Tu kan tu ya i3. Tapi ya lah kan. Ya sama ya satunya tapi ya okay i5. Bukan tu. Kan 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 tu. Ya nanti sih. Tu i5 tu mahal tu. Ya. Ya ni i3 dah ya. i3 ya. Tu i5 tu. Ya ya. Nyun ya lah. Hmm? Tua i5 tu. Tua. i5 tu. 25. 25. Yang 2599. Ini. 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 Oh, cek ke ha? 512. Yang lah, nampin se. Ya. Nah, tapi nampin kerja tak kai upgrade lah. Upgrade sih, tidak sih pak lor. Cek ke so, tidak pak yo. Oh, cek ke jing yo pak lah. Jing yo pak, nak kai se se, bawa dia ni mah jual free upgrade lah, jadi tidak sih pak lor. Nyun ni, nyun saya gigi yang mendi mendak pun yang main. Oh ya. Cekalah. Nah cekalah. Upgrade nak kan cai dah ha? Free nak lah. Tu mah order. Ah, sini ni cekai tu ha mah yo pai sao sao. Order ni cekai ha. Ah, ni cekai tu ha mah yo check income tax. Oh. Nama. Tutup dulu. Akhirnya kita ambil ni lah guys. Asus, Asus lah guys. Okay, Intel Core i3. Okay, Intel Core i3 guys. Okay, dia punya storage 512. Kemudian dia punya ni. Kita dia ada upgrade ke 8GB lah. Okay, untuk dia punya ni. Okay, RAM, RAM, RAM di upgrade kepada 8GB. Okay lah, di mana-mana celum kan.
saya ini mudah penyamai jaga mana-mana jadi dah bekerja keras lah belajar mamai. Okay guys, kita finalize lah beli sini saja lah guys. Upgrade tu, upgrade rem lah. Okay, mereka bagi rem upgrade guys. Upgrade rem kepada 8 rem. Okay, sebab tidak dapat bagi discount jadi dia bagi rem lah, bagi rem percuma. Macam ni cara ni kan. Recording ke? Ya. Tu YouTube tak bila ya? Aku sendiri yang kan. Mungkin lah, juga sih, pancen ya sih. Setup dulu. Setup.
i3 memory 8 gig already, huh? 8 gig. Oh. This is Intel. Wi-Fi 6. LAN. Okay. Intel graphic, UHD graphic, you know? And then, 现在水用, 台用不是? 台用. 台用现在还是回家三音? 三音的, 三音的他的 password, huh? 他的 Gmail account password. Gmail, huh? 对, 想啊。三音的是 Gmail. Login dengan Gmail. Sign in terus, mah. Kita sign in, sign. Ingat password ini, mah. Email password ini. Juga tak sign in, just free lah, oh. Just free, nak jom. Oh, Gmail account lah. Okay, kita register dulu untuk Microsoft Word. Bagi free bag dalam tu, bag laptop ni aja. Ni guys, ni router, ni router dengan mouse. Okay, okay, di sini macam-macam lah, PC lah, semua ada di sini guys, complete. Okay. Beli di sini guys, komplit barang di sini. Okay guys, okay, selesai untuk pembelian laptop. Okay, abang Tambi. Okay, apa yang kita doakan agar abang Momoy belajar rajin. Okay, agar dapat, okay, mencapai cita-cita dia guys. Kita doakan dia sukses guys. Nah, dia sudah dapat apa yang dia nak. Okay. Okay guys, kita lihat di sini guys, ini tempat orang gaming ni guys. Ya, ini tempat gaming guys. Oh, gamers, oh, e-sport arena, oh. Dia memang main game pun. Oh, the future net cafe. Ini memang tempat main game guys. Okay guys, thank you for watching guys. Jangan lupa share, like dan comment guys. Terima kasih support anda, saya amat okay, hargai guys. Bye. Oh, di sini pedang.